pada dalam tempoh 1 Oktober hingga 8 hari bulan Oktober, Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik telah berjaya mematahkan 2 percubaan untuk menyelundup dadah melalui lapangan terbang. Kes pertama pada 1 Oktober 2014 jam 9 pagi, pegawai narkotik di KLIA telah menahan seorang lelaki warga negara Afrika berumur 30 tahun yang baru tiba di Kuala Lumpur dari Johannesburg, Afrika Selatan. Hasil pemeriksaan ke atas bagasi yang dibawa oleh suspek, kita telah menjumpai 5.2 kilogram dadah sabu yang disembunyikan di dalam 2 kotak bekas makanan kesihatan, ya, protein. Serta kita juga menjumpai di dalam ruangan bawah bagasi yang telah diubah suai, bawah beg bagasi tadi, ya, itu jumlah dadah yang dirampas bernilai RM988,000. Kes kedua, pada 8 hari bulan Oktober, jam 8 pagi, pegawai narkotik di KLIA telah mengesan dan menangkap 2 lelaki warga negara Iran berumur 23 dan 25 tahun yang baru tiba di Kuala Lumpur, di KLIA, Kuala Lumpur, daripada Armenia, yang melalui Dubai, daripada Armenia ke Dubai, Dubai ke Kuala Lumpur. Dan kita telah membuat pemeriksaan ke atas beg pakaian yang dibawa oleh suspek ini. Dan dalam pemeriksaan tersebut, kita telah menjumpai 3.9 kilogram dadah jenis sabu yang disembunyikan dalam 1 pelapik khas dalam beg tersebut. Jumlah dadah ini bernilai RM741,000. So, ketiga-tiga suspek ini kini ditahan untuk siasatan lanjut. Itu di KLIA. So, pada kita juga menjalankan dua lagi sebuah, iaitu yang pertamanya pada 1 hari bulan Oktober, Bagan Urusdia Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik bertindak atas maklumat yang diterima dan pemantauan yang dibuat. Kita telah menahan 1 lelaki Cina berhampiran dengan sebuah KTV di Ceras. Pemeriksaan ke atas lelaki Cina ini, dalam keretanya kita telah menjumpai sebanyak 250 biji pil ekstasi. Dan kita percaya lelaki Cina ini terlibat dalam pengedaran pil-pil ekstasi di pusat-pusat hiburan. Ekoran daripada tangkapan ini, pada hari yang sama, kita telah membuat pemeriksaan ke atas rumahnya yang terletak di kawasan setapak. Dan di rumah tersebut, kita telah menahan 1 perempuan Cina, isteri kepada suspek yang kita tangkap tadi. Dan pemeriksaan lanjut ke atas rumah ini, kita telah menjumpai pil ekstasi 29,407 biji atau seberat 7.478 kilogram. Pil Aramin 5 sebanyak 4,500 biji ataupun sebanyak seberat 1,278 gram. Pil psikotropik sebanyak
50 biji. Dan ganja sebanyak 5 paket seberat 1.465 kilogram. So, jumlah dadah yang dirampas ini dijangkakan bernilai 1.5 juta ringgit. Kita juga menjalankan satu lagi serbuan. Pada 3 hari bulan Oktober, di mana pegawai dan anggota Jabatan Siasatan Jenayah Kuala Lumpur telah membuat serbuan di satu kondominium di Jalan Kucai Maju, Kuala Lumpur, yang kita percayai tempat ini dijadikan sebuah makmal membungkus, memproses dan membungkus pil jenis ekstasi. Dalam pemeriksaan ke atas premis ini, kita telah berjaya merampas sebanyak 35 bungkusan plastik Lutsina mengandungi pil-pil ekstasi yang dianggarkan sebanyak yang pil-pil ekstasi sebanyak 35,000 biji. Selain daripada itu, kita juga menjumpai campuran serbuk ekstasi yang telah dipaketkan seberat 12 kilogram, 2 botol plastik mengandungi pil-pil cecair, mengandungi cecair ekstasi yang telah diproses, dan beberapa peralatan untuk memproses dadah. So, atas dasar ini, kita percaya tempat ini merupakan sebuah makmal memproses pil-pil ekstasi. Jumlah nilaian harap rampasan dadah dianggarkan sebanyak 3.5 juta ringgit. So, kalau kita campurkan semuanya, saya tak bawa kalkulator pula. 5, yang pertama sekali 5.2. Yang keduanya 988,000. So, about 6.2 million. Yang ketiganya 3.5, jadi 9.7 million. Yang terakhir sebanyak 1.5. So, 11 jumlah dadah yang dirampas dalam tempoh 1 hingga 8 Oktober bernilai 11.8 juta ringgit. Okay.